mencari unta merah Jepun ada ke unta di Jepun ni unta merah pula tu kemudian ada tulis di bawahnya lebih baik nilainya daripada nilai seekor unta merah anda nak tahu apa cerita yang ada dalam buku ni jom ikut saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya di YouTube Dr. Hamimi. Bagi mereka yang belum subscribe lagi, anda bolehlah berbuat demikian. Saya baru habis membaca satu buku yang bertajuk Mencari Unta Merah Jepun karangan Ustaz Abdullah Bukhari Abdul Rahim Al Hafiz. Buku ini sebenarnya diaplikasikan ataupun diadaptasi daripada kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi فَوَاللَّهِ لَأَنْ يُهْدَى بِكَ رَجُلٌ وَاحِدٌ خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعَمْ Yang bermaksud, maka demi Allah, ganjaran yang kamu perolehi kerana seseorang memeluk Islam, yakni atas usahamu, lebih baik nilainya daripada ekor unta merah, yakni unta yang sangat mahal harganya di sisi orang Arab. Sahih Al-Bukhari, hadis 2724. Jadi fahamlah kita di sini yang dimaksudkan dengan unta merah ni adalah proses ataupun kerja dakwah yang dilakukan oleh penulis yang telah dijalankan di negara Matahari Terbit ataupun negara Jepun. Baik. Jadi kalau saya boleh ringkaskan di sini apa yang menarik saya adalah pada muka surat 26, penulis menyatakan bahawa pencapaian terbesar ziarah yang telah dilakukan oleh tim penulis sebanyak 3 hingga 4 kali adalah mengutip dana sebanyak 3.5 juta ringgit dengan tujuan membeli bangunan yang akan menjadi Japan Dakwah Center di Osaka. Jadi dakwah yang dilakukan adalah di Osaka, di Kobe, di Kyoto dan beberapa daerah yang lain dan Japan Dakwah Center yang dibangunkan ini turut menempatkan surau dan surau ini pertama kalinya didirikan solat Jumaat pada tanggal 6 Disember 2019. Bahkan warga Jepun pertama telah melafazkan syahadah di Sarawak ini pada November 2019. Masya Allah, ini usaha yang sangat-sangat uh, sukar dilakukan di negara matahari terbit ini sebab Orang Jepun ni dia punya attributes ataupun mereka punya perangai ni sebenarnya dah macam orang Islam. Cumanya mereka bukan orang Islam saja mereka ni kita nampak tutur kata disiplin kebersihan dah macam orang Islam dah. Jadi sebenarnya bila nak menyampaikan dakwah kepada orang Jepun ni, penulis menyatakan bahawa proses ataupun kegiatan dakwah tu agak sedikit sukar. Tetapi orang Jepun ni sentiasa takjub dengan apa? Dengan Al-Quran. Hidayah itu daripada Allah tetapi dengan perantaraan Quran masyarakat ataupun manusia boleh menjadi cair kerana ayat-ayat mukjizat Al-Quran itu sendiri. Aktiviti yang dilakukan adalah seperti kelas pengajian, mengislamkan orang Jepun dan yang paling unik adalah pada usaha yang telah dihasilkan oleh penulis dan juga rakannya iaitu Encik Zulkanai Hasan Basri mereka telah membeli sebuah tanah bekas kuil di Wakayama Hashimoto untuk dijadikan tanah perkuburan Islam. Tulis menyatakan di Jepun ni urusan pengebumian boleh mencecah sehingga 2 juta yen. Ataupun lagi, Osaka Islamic Center menjadikan isu kos pengurusan kematian yang rendah ni sebagai daya tarikan Islam kepada mereka. Jadi, ini adalah satu pedologi of dakwah. Mereka menyatakan dalam Islam, pengebumian tidak memerlukan kos yang tinggi sebagaimana yang diamalkan oleh orang Jepun. Tulis juga Selain daripada menceritakan berkenaan dengan Al-Quran daripada segi dakwah, beliau juga turut memasukkan perbendaharaan kata bahasa Arab yang kita boleh ambil sebagai usaha kita untuk mentadabur Al-Quran. Contohnya pada muka surat 179, cara Al-Quran ni ada perkataan angin yang muncul dalam lafaz yang banyak. Iaitu perkataan Ar-Riyah membawa erti tiupan angin yang baik bersadur rahmat. Manakala perkataan angin yang datang dalam lafaz tunggal ataupun singular iaitu arih membawa maksud tiupan angin azab yang memusnahkan manusia beza antara jamak dan juga mufrad ataupun plural dan singular dalam al-Quran menjadikan angin itu satu yang angin yang baik satu lagi angin yang membawa azab dia membaca membelit daripada muka surat ke muka surat tanpa jemu seronok baca sebab tu kalau kita lihat penulis, -penulis travel log ni eh, Apabila mereka mengembara ke satu tempat, mereka dapat menulis di dalam buku, ia adalah satu yang hebat. Mungkin ada orang apabila dia mereka berjalan ke satu tempat, dia pulang, dia boleh menceritakan kembali pengalaman dia dalam bentuk video, dalam bentuk percakapan. Tapi ada mereka yang betul-betul mahir seperti penulis ini mereka berjaya mengubah pengalaman mereka tadi dalam bentuk visual apa yang mereka dengar kepada bentuk penulisan. Mungkin ada yang tertanya-tanya bagaimana penulis dan rakan-rakannya dapat mengumpulkan dana sehingga RM3.5 juta ringgit. Okey di buku surat 316 penulis berkongsi 9 strategi kutipan dana. jadi yang pertama adalah kempen dana pelbagai cara benda tak ceramah saja kita menggunakan platform-platform yang ada untuk kita sebarkan kempen ini. Yang kedua sediakan bahan standard untuk kempen. Ha ini bagus ni sebenarnya. Kita nak buat uh, sebaran tu make sure semua kita punya slide PowerPoint, video, audio, account number, uh, person in charge semuanya standard untuk semua sebaran. Okey. Yang ketiga, lantik pentadbir mesra penderma. Okey, ini pun penting juga. Janganlah kita nak buat ceramah kita juga yang uh, pergi jumpa penderma kita. Make sure kita ada satu pentadbir yang mesra penderma. Perkara bermaksud apa juga soalan yang ditanyakan oleh penderma, kita perlu menjawabnya dengan baik. Kalau kita jawab endah tak endah saja, insya-Allah dana tu tak akan sampai kepada kita dan penderma pun rasa tawa hati untuk Hulurkan uh, dana kepada kita Yang keempat, beri penghargaan Siapa yang dah derma ni, ucap terima kasih Kita sediakan satu standard uh, Apa Mungkin dalam bentuk video Ataupun dalam bentuk uh, image uh, Tanda penghargaan, email contohnya Kepada penderma-penderma ini Yang kelima, ini yang penting Dalam kita buat ni, perlu ada niat ikhlas Jangan semata-mata mengharapkan pujian manusia Tapi kita mengharapkan keredaan Allah Seterusnya, berikan nama projek yang menarik perhatian ha, Jadi projek yang digunakan oleh penulis inilah ha, Tadi mencari unta merah Jepun ni kan Ada perkataan unta merah ha, Kemudian Jepun lagi Jadi menarik sebenarnya orang nak tahu dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan projek ini Kemudian, wujudkan sentimen pencetus derma Yang digunakan ayat dalam buku ni contohnya Ha, kalau nanti kita di dalam syurga kita akan lihat ha, mereka yang berwajah orang Jepun yang akan duduk di belakang kita yang akan memanggil kita yang akan memberitahu kepada malaikat bahawa inilah dia lelaki yang yang pernah berbakti dan memasukkan saya ke dalam agama Islam. Bukankah itu satu sentimen pencetus demo yang baik? Seterusnya kerja pasukan dan juga ahli yang sehatis jiwa. Ini betul. Semangat kawan, semangat teamwork tu ada insyaAllah diakses berdakwah akan berlaku dengan sangat baik kalau tidak ada ahli yang berpaling contohnya daripada niat asal maka kita punya gerak kerja akan menjadi lebih sukar dan yang terakhir adalah pilih masa yang sesuai dan apa yang diceritakan oleh uh, penulis uh, mana yang meningkat melonjak naik adalah pada bulan Ramadan di mana ada satu penderma ikhlas yang mendermakan sehingga RM500,000 menjadikan kecukupan ataupun dana yang dicari oleh GO yang dijalankan oleh penulis ini untuk membeli dan mengubah suai bangunan yang dikehendaki untuk menjalankan dakwah, untuk membuat pusat pentadbiran, menyediakan makanan halal dan boleh menyediakan pusat dakwah dan juga melaksanakan solat di tempat bangunan yang mereka nak beli itu tadi. Baik, jangan lupa like, share dan komen video ini. Moga-moga ia dapat memotivasikan saya untuk menghasilkan lebih banyak video lagi di masa akan datang. Itu sekadar itu saja. Syukran jazilan. Assalamualaikum.